Okay, hai, hari ni nak unboxing gift daripada Bidadari House. Okay, ada tudung dengan shawl. Okay, nak tunjuk ni. Yang ini nak rasa tudung bawal kot dua ni. Favorite colour inner lah. Tadang. Okay, betul. Ini bawal. Lembut kain dia. Okay. Next. Okay. Yang ini pun bawal juga. Oh. Warna peach. Okay. Dia blurring. Cantiknya. Okay, next. Nak ada warna yang ini. Rasa shawl. Alright. Okay. Cantik. Okay, nanti nak buat tutorial ya. Sekian saja untuk hari ni. Tak. Ada brooch. Okay, thank you so much Bidadari House. Nanti nak review dekat blog dan juga nak buat tutorial.